Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk latihan kita pada kali ini saya akan menunjukkan bagaimana kita menggunakan Maya Dynamics dan Simulation bagi menghasilkan animasi untuk kerja-kerja 3D kita. Pertama sekali apa yang saya akan lakukan di sini ialah tentunya kita kena create project window terlebih dahulu untuk meletakkan semua hasil-hasil kerja 3D kita saya namakan projek ni sebagai maya widget bodies okey dan saya akan letakkan di desktop baik seterusnya kita akan set up dahulu uh, workspace kita untuk kita bekerja tentunya kita mulakan dengan setting terlebih dahulu dan di sini kita akan check dekat setting pastikan kita memilih sentimeter untuk projek ni dan seterusnya kita akan pergi pada time slider dan pastikan anda memilih play every frame, play back by one dan maximum play back free dan kita save. Kemudian kita akan setting dekat, dekat timeline ni, saya akan set pada 600 frame untuk animasi asas yang kita akan lakukan. So ini pun kita drag pada 600. Ok, so pastikan kita dapat lihat semua frame kita ni lah dalam 600 frame. Saya akan mulakan uh, start dengan plate. Okay, just click plane here ataupun kita boleh pergi select accurate uh, polygon primitive dan kita click plane di sini. Okay, kita akan besarkan sedikit plane ni. Angkat ke atas. Okay, uh, pastikan anda keluarkan outliner anda di sini. Kita boleh access outliner di sini. Keluarkan outliner. Okay, anda boleh tick di sini untuk ni. Saya letakkan outliner saya di tepi ni lah. Bagi memantau apa yang berada dalam scene kita nanti. Seterusnya, saya akan set shading dahulu kepada wireframe unshaded. Supaya kita dapat melihat dengan jelas. Create another object. Mungkin di sini saya akan pilih uh, box. Alright. Dan saya akan pergi ke uh, channel box untuk saya detailkan sedikit dia punya resolution. Saya letak mungkin di sini pada 12. Okay. Dan di sini untuk kita mula meletakkan animasi efek atau kita letakkan efek dalam scene ini. pertama sekali ialah kita pergi pada maya modul effects ya ada beberapa engine untuk sistem dinamik maya ini antaranya ialah n particle fluid cloth dan ini dia punya constraint dan solver yang adalah bit force mesh dan sebagainya so untuk exercise kita pada kali ini saya nak fokus dahulu pada n cloth So Enclos ni adalah sistem untuk kita hasilkan sesuatu menggunakan cloth teknologi antaranya seperti flag, tabletop, kain dan sebagainya. saya akan select plane yang pertama ni. Saya akan letakkan dahulu sebagai passive collider. Dan apabila anda melihat saya letakkan passive collider ni dalam outliner kita ada dua benda yang muncul. Pertamanya ialah nucleus. Yang kedua ialah MVG. Nucleus ini adalah Uh, benda yang paling penting apabila kita melakukan efek dalam maya kerana ini adalah benda ni akan menentukan sama ada animasi berkenaan ataupun efek berkenaan dapat dihasilkan atau tidak ia tentunya berfungsi sebagai switch lah so kalau tak ada switch ni memang efek yang kita buat ni tidak akan berjalan so end widget ni adalah term ataupun rules yang bila diberikan kepada kepada objek yang kita hasilkan. So dia ada dua benda yang kita kena letak dalam sistem dinamik ni. Pertama, kita kena letak uh, global rules yang mengawal scene yang kita hasilkan ya. Yang kedua ialah sistem and widget ni adalah untuk dia menentukan sifat objek yang akan behave di dalam scene yang kita hasilkan. Yang kedua, saya akan select box ni dan saya akan letak dia sebagai and cloth. Dan sekali lagi kalau kita lihat dalam kita punya outliner ni anda akan lihat terdapat satu lagi sistem yang dihasilkan iaitu Encloth One. Jadi untuk membolehkan kita melihat dengan lebih organize, saya akan arrangekan outliner saya ni. Okey, nucleus ni saya akan letak ke atas. Middle mouse button, klik, drag ke atas dan pastikan line tu menjadi satu saja line bukan macam ni. Kalau kita jadi box ni dia akan masuk dalam plane tu. Kita nak letak dia di atas. So dia lepaskan, bawa ke atas. Ini untuk membolehkan kita tahu bahawa NVG ni adalah di, digunakan oleh plane one ini menggunakan NVG. Yang kedua ialah P cube ni menggunakan end clause so kita letakkan ke bahagian atas sini. So arrangement yang kita lakukan so ini kita dapat melihat dengan jelas lah apakah sistem yang digunakan pada objek-objek yang kita hasilkan. Okey, langkah Seterusnya ialah saya nak save dahulu Pastikan kita save file kita Supaya kita tidak hilanglah hasil kerja yang kita lakukan Kerana dynamic ni Tentunya dia menggunakan sistem processing power yang tinggi Jadi kalau kita tersilap sikit ke kan nanti Kalau kita tak save file kita Tentunya kita terpaksa mula daripada awal Okay, so saya savekan ni sebagai emulation Okay, save So kita boleh lihat dahulu apakah yang terjadi pada scene kita ini, Okay Alright Kita berjaya hasilkan tadi satu uh, animasi yang menggunakan Maya Cloth Okay so bila kita dah buat setup tadi kita boleh lihat tadi Untuk plane 1 ni dia bila kita letak passive collider Berfungsi sebagai floor ataupun lantai untuk objek kita So objek kita ni NPQ ni Okey untuk kita lihat balik animasi kita tak boleh drag eh dalam simulation ni dia bukan seperti animasi biasa kita kena back to frame 1 balik dan untuk kita melihat animasi tadi kita kena play. Kita kena play dan kita kena stop untuk kita melihat kesan dia lah. So kita tak boleh drag di tengah-tengah macam ni. Okey. So agak sebab dia perlukan calculation untuk membuat pengiraan dalam simulation ni. Jadi kita kena just play saja play untuk melihat hasil terjadi so di sini apa yang kita telah lihat adalah animasi yang telah terjadi dengan sistem yang kita letakkan tentunya sistem yang kita letak tadi adalah fungsi secara default lah ok bergantung kepada objek yang kita hasilkan dia akan memberikan impak yang berbeza so untuk animasi ini bila kita tekan play button efek pada kotak ni dia seakan-akan menjadi seperti diperbuat daripada kain lah ok kita boleh nampak kesannya di sini Okey itu so, nampak impak dia di sini. Kita cuba teruskan lagi, kita letak beberapa objek lagi, kita nak lihat bagaimana dia react. Okey, kita letak truss ni. So saya besarkan. Dan kita letakkan di sebelah. Dan seperti biasa, kalau kita play okey. Tentunya tools ni belum menjadi apa-apa kerana kita belum assign dia sebagai apa yang kita nak dalam sini. Okay, sama ada kita nak letakkan dia sebagai passive collider ataupun enclose. Saya letakkan sebagai enclose. Dan kalau kita lihat di sini, dia memberikan satu enclose tu untuk kita adjust lah parameternya nanti. So, kita akan lakukan tu kemudian. Apa yang kita buat ialah kita drag di atas ni. Avenge kan kita punya outline ni. Supaya kita tahu di mana objek ni belong to. Okey, so Chowis ni mempunyai encloth2 sebagai sistem yang kita ingin hasilkan lah. Itu sistem yang kita setkan nanti padanya. Okey, kita tekan play. Okey, tentunya kalau kita lihat sini, objek ni bagaikan dia beri property yang sama dengan box tadi. Namun, kalau kita lihat impact dia berbeza adalah kerana bentuknya berbeza. Selain daripada sistem saya nyatakan tadi, perbezaan antara objek kesannya dalam scene kita ialah bentuk dia. Okey. Bentuk dia akan menentukan bagaimana objek itu react pada scene ni berdasarkan apa impact dia pada passive collider lah. Okey, saya berikan contoh yang lain. Kali ni kita gunakan plane. Okey. Kita drag plane ni. Usahakan. Okey, kita letak di sebelah ni dan kita rotatekan sedikit plane ni. Nah, lagi sekali kita akan berikan dia sebagai end cloth. So sini ada end tree so kita letakkan di atas. Okey lagi sekali kalau kita lihat alright. So kita boleh nampak impak yang berbeza pada objek yang berbeza. So tentunya impak dia still lagi kita rasakan material yang di, yang ada pada objek ni ialah seperti kain lah. Okay, dan dia via tu dia bend to each other, dia bergumpalan sedikit dan kita boleh nampak ada kedutan pada objek-objek tu. Dan tentunya kalau kita lihat sistem dia tadi yang kita letak adalah sistem enclave. So ia secara automatik akan menjadikan objek yang kita hasilkan tu berfungsi seperti kain. Okay, impak dia lah dia dia bergumpalan, dia ada kedutan dan sebagainya. Again, apa yang saya nak tunjukkan sini, okay, selain daripada uh, and pada objek yang kita bincangkan tadi, impak dia juga akan berubah jika passive collider ni berubah bentuk. Okey, jadi apa yang saya nak buat ialah saya nak cuba change passive collider ni. Okey, saya cuba adjust mungkin vertex dia. Okey, saya buat selection pada vertex passive collider ni. Adjust vertex dia sedikit. Alright, apa kata saya turunkan yang ni. Okey, ini pun sama. Saya push dan kita nak tengok bagaimanakah kesannya bila kita memberikan sifat yang berlainan ataupun bentuk yang berlainan pada psikoladik kita ada part dia sama ataupun berlainan ok kita play lagi sekali Okey. jadi ternyata impact sistem kita ni asli objek kita ni berlainan berdasarkan rupa bentuk psikoladik yang kita nyatakan tadi dan kita boleh nampak bagaimana dia punya pergerak kartu tu sudah berlainan kerana permukaan floor kita ataupun permukaan pesiko Collider ni kita sudah tidak rata Kita lagi sekali tekan play anda boleh lihat di sini ok objek ni terus ni terus dia slide jatuh ke bawah manakala objek plane dengan box tadi dia apa bercantung antara satu sama lain dan akhirnya dia sliding ke tengah seperti ini ok so itu secara asas sistem yang kita hasilkan. Jadi saya nak buat lagi satu perkara ialah saya nak create kamera supaya kita boleh melihat dengan lebih jelas nanti. Okey, saya akan buat satu sistem. Okey, kita create satu kamera. Okey, so kamera ni kita letakkan di atas sekali. So kita nak event, kita saya akan masuk panel loop to selected, uh, select camera ni loop to selected, so saya nak framekan view ni di sinilah supaya kita boleh nampak dengan jelas nanti Supaya tak terganggu lah eh Okay. so kamera ni Saya nak lockkan di sini Saya akan masuk attribute editor So kamera ni saya akan lock Translate dengan rotation dia Okay. So lock sel lock selected Alright so apa yang terjadi Kita tak boleh ubah uh, Framing ataupun angle kamera ni Okay. so jadi bila kita play Okay, kita nampak dengan jelas uh, Melalui angle lain Apa yang kita perlu buat Ialah kita pergi masuk ke Perspective camera Kita Boleh adjustkan sedikit Mungkin kita boleh adjustkan Kedudukan Okay yang ni Kita nak letakkan di sini Okay okay, yang ni Saya nak tinggikan lagi Okay dan kita nak tengok lihat. Macam mana dia react Okay So saya akan masuk balik Untuk lihat tempat dia Saya akan masuk ke camera 1 Okay, kita play. Uh, yang ni. Okay, saya show brick Saya nak hilangkan dulu brick Supaya kita dapat melihat dengan jelas. Okay. So, itu impact dia. So, kalau kita tak nak lihat um, line ni, kita boleh smooth use default material ya. kita boleh buangkan dulu wireframe frame on shaded so kita boleh lihat macam mana kesan dia di sini. Okey. Kita boleh lihat dengan jelas lah. Macam mana rupa bentuk objek kita apabila dia jatuh pada bertindih antara satu sama lain. Saya kembali pada perspektif. Okey. Bagi financial dia. Okey. So, apakah yang membuatkan objek kita react seperti mana yang saya tunjukkan ok pertama sekali apa yang saya bincangkan dengan anda tadi ialah pertama kali adalah sistem nukleus ni ok kalau kita lihat di sini sistem nukleus dia di sini kita pergi dekat attribute editor ok dia ada beberapa parameter untuk kita kawal ok antaranya ialah gravity ground plane solver dan sebagainya lah jadi yang menjadikan objek kita react seperti mana yang kita nampak tadi adalah pertama sekali saya akan pergi dekat ni nucleus dan kita akan lihat di gravity and wind. Okey. So apa yang terjadi ialah dalam scene ni kita telah meletakkan satu rules yang di mana kita setkan gravity kepada 9.8. So apakah gravity 9.8 ni ialah gravity yang menyamai reality kita di bumi ni lah. Kiraan gravity dia ialah 9.8. So, jadi kalau di planet lain, di bulan tentunya mungkin gravitinya lebih rendah lah. Mungkin 3, mungkin 4. Dan kalau di planet Mars contohnya, mungkin separuh daripada jumlah graviti di bumi. So, kalau kita nak set dalam, uh, dalam sesuatu scene, kita kena fahamilah lokasi dia terdahulu. Okay. So, secara otomatik dalam sistem ni, kita nak set lokasi adalah di bumi. So, dia akan, akan memberikan kita graviti 9.8. Okay So 9.8 ni Berbalik kepada gravity apa yang saya nyatakan tadi 9.8 ni adalah ditentukan dengan setting yang kita buat tadi lah So setting yang kita buat tadi adalah Sentimeter Bermasuk setiap unit Kalau kita on kan balik Grid ni Okay setiap unit yang dihasilkan ialah 1 meter persegi Contohnya kita buat box di sini. So, sekarang saya ambil box ni. Okay, box ni adalah satu meter persegi, satu sentimeter persegi lah dalam dunia sebenar saiz dia. So, jadi objek yang saya kita hasilkan tadi, so lebih kurang mungkin okay, yang ni kalau kita lihat ni ada plane ni sebenarnya mungkin ada 10, yang ni ada 10. So, lebih kurang 10 sentimeter. Okay, objek ni. Jadi, bila kita letakkan objek ni 10 cm, jadi bila kita simulate kan dengan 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 sistem yang kita buat tadi 98 ni dia akan simulikan jika objek yang bersaiz sedemikian di dunia nyata bila dia jatuhkan impak dia akan jadi macam mana so apa yang sistem dalam maya kita buat ialah cuba menghasilkan ilusi yang sama ok so tentunya kalau kita nak buat satu objek sebesar sebuah kenderaan kereta seumpamanya tentunya kita perlu mengambil ukuran yang lebih besar lah contohnya lah eh kalau saya berikan contoh di sini, saya hasilkan kalau ini kita boleh katakan dalam sentimeter kalau kita nak andaikan satu objek yang amat besar ok, seperti kereta contohnya ok, kita bagi besar lagi lah objek ni ya. kalau kita letak sedikit let's say 15 dia punya resolution so, kalau kita letak and clock ok, kita play dan anda boleh lihat objek yang besar ni akan jatuh lebih perlahan Sebab apa Ia akan create Berdasarkan kiraan dunia sebenar Size objek ni Macam mana dia jatuh Okey, dia akan take time dahulu Untuk buat calculation ni semua So tentunya Objek yang besar Dengan objek yang kecil Jatuh dekat impact yang berlainan lah Ok dan tentunya Dari segi lifetime Dia punya effect tu Kalau kita lihat ni Masih lagi Hingga ke habis frame kita ni Masih dia masih lagi react Masih lagi sedang calculate Okey. So apa yang saya cuba nyatakan adalah di sini bergantung kepada saiz yang kita hasilkan. So dia akan memberikan impak yang berlainan lah. Okey. Okey. So bergantung pada saiz, bergantung pada bentuk. Okey dan tentunya bergantung pada resolution juga. Lagi detail kita punya resolution, lagi detail lagi kita boleh tengok impak kedutan okey gumpalan yang berlaku pada objek kita. Okey. So di sini saya nak ubah sikit setting. Okey. So bila anda dah faham antara sistem yang sistem yang uh, yang dihasilkan oleh maya dinamik ni, okey. Pertamanya kita kembali pada active editor tadi. So gravity direction secara automatiknya kita nak dia jatuh daripada atas ke bawah so x and y. So di sini dia bagi default negative one lah. Negative one ni dia akan memberikan impact jatuh mana ni, kita lihat. So, satu objek jatuh daripada atas ke bawah. Okay. Dan di sini kalau kita lihat dia ada air density, dia ada wind speed dan sebagainya. Air density ni, satu ni adalah menyamai atmosphere yang part yang kita boleh boleh breathe. So, dia letak atmosphere sebagai satu. Kalau dalam air tentunya atmosphere tu lebih padat. So, kalau kita kena tinggikan lah kalau kita nak simulikan dalam sim yang dalam air Okey, kalau kita nak letakkan ke aras lebih tinggi, contohnya untuk di puncak gunung Everest, so di mana di atas sana udara dah sudah berkurangan, so dia punya air density tentunya akan berkurangan seperti 0.5 dan sebagainya lah. So itu akan berikan pak ataupun simulasi yang berbeza. Okey, bergantung pada tempat yang kita ingin. Okey kan? Okey dan wind speed di sini pun sama. Wind speed ni kalau kalau kita lihat sini, tak ada. Kalau kita nak buat bendera contohnya, tentunya untuk membolehkan bendera itu berkibar, kita terpaksa adjust wind speed. Sepatutnya lah. Kalau tak, dia akan jatuh seperti mana dalam scene ni. Okay, wind direction ni X, Y, Z. Kalau, okay, kita cuba test. Okay, so saya cuba letak let's say wind speed 5. Wind direction X, Y, Z. So, X ni kalau kita lihat di sini adalah X datangnya daripada belah sini. So, Z. Saya nak buat angin dia dia datang daripada sini. Betik ke sana. So, X, Y, Z. Saya letakkan Z sebagai 5. Okey. Dan saya cuba play. Okey. Kalau kita lihat ada sedikit angin ke sana. Okey. Mungkin angin ni terlalu perlahan. So, kita... Kita... Tak mungkin okay, 20 Okay Wind direction Okay ni satu ni kosong ni Okay wind direction kita letak ni si Mungkin okay, 5 Okay so anda boleh lihat Now angin bertiup daripada di sini So kalau kita nak buat Pertentangan negatif 5 eh Okay back and hit the play alright so kalau kita lihat ok Z belah sini dia, dia dari sini ke sana ok kalau kita letakkan di sini 5 dia bagian X ok X dia tolak ke depan sedikit kalau Y ok why tentunya dia menghala ke atas. Ya. Yeah. Okey. So, okey. So, saya cuba letak wind, wind uh, direction mungkin sebagai tiga. Lagi sekali, kita lihat. Okey, so semuanya bertolak ke sana. Stop. Okey, sepuluh. So kita lihat objek kita dia tolak Pergi ke tengah Wind direction dia akan tolak ke tengah sedikit lah Okay So itu caranya kita adjust Main switch dalam kita punya sistem ni Iaitu nucleus Kita adjust sikit dia punya kedudukan wind Air density untuk certain-certain objek So kita pergi dekat solver attribute So solver attribute pula uh, Yang paling utama ialah substack Okay Substack ni adalah Kiraan ataupun detail simulation yang kita ingatkan kalau sub step 3 ni bermasuk kalau kita tengok, tengok di sini ada 600 frame so setiap frame ni dia akan buat simulasi sebanyak 3 step ok setiap frame ni so 600 frame kita darat 3 lebih kurang 1,800 uh, kiraan yang dia buat setiap setiap simulasi ni so jadi kalau kita nak detailkan lagi mungkin kita boleh boost up dia kepada mungkin 12 so kita play So dia akan memberikan kiraan yang detail di sini... Pergerakan impak dia dan sebagainya lah... So dia akan letakkan di sini... Okay dan tentunya... Prosesor komputer kita akan buat kiraan dengan lebih itu... Dan calculation dia mungkin agak lambat untuk di compute lah... Dia akan buat... Dia akan kira lama sikit dia kira... Barulah... Dia dapat... Dia dapat siap... Dia siapkan simulasi kita... So it depend... Pada kita punya... Keupayaan komputer... Kalau kita boleh ke, mempunyai komputer yang tinggi dan cepatlah kiraan dia kalau komputer kita slow mungkin dia akan ambil masa so kebiasaannya untuk high quality work kita mungkin okay, set up kan kepada 12 lah ok dan maximum collision iteration ni ialah juga tambahan kepada substack ni dia akan memberi kiraan yang lebih gitu kepada kita punya simulation dan biasanya kalau yang ni kita kita samakan Okay, kalau kita naikkan subset 12, yang ni pun kita jadikan 12. Ok, so kalau anda lihat memang sedikit slow lah. Bila sebab dia dah buat kiraan. Namun, kalau kita stop sini. Ok. Kalau kita check dia punya detail ke AC adalah agak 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 gitulah. Okey anda boleh lihat dia punya kedutan dia Okey, realistic. Uh, macam mana dia jatuh tu atas, atas box dan box ni pula jatuh atas uh, plane. Okey dan plane ni pula jatuh pada floor. Macam mana kiraan dia lah. So tentunya kalau anda lihat sini there is a few things macam dia tak berapa bersentuhan dengan floor ni. Itu nanti kita akan bincangkan kemudian macam mana kita nak pastikan all this uh, ni semua ni dia jatuh pada pada plane yang sepatutnya. Okey. So ini nanti kita akan bincangkan dalam Enclose clause ni ada setting lagi yang kita boleh ubah suai yang kita boleh adjust supaya efek yang kita ingin hasilkan menjadi as real as possible lah. Okay. So nanti latihan seterusnya yang saya akan tunjukkan adalah bagaimana untuk kita adjustkan parameter-parameter yang lain dalam Enclose. clause yang ni kita adjustkan dalam nucleus. So satu lagi dalam nucleus ni ialah selain daripada solver attribute tadi ialah scale attribute. Okay, so scale view ini adalah seperti mana saya nyatakan tadi dia Space scale dia ialah satu Maksudnya, kalau kita punya sistem kat sini yang kita set tadi lah 1cm Satu 1 objek adalah bersamaan 1cm So, kalau kita tak nak scene kita jadi terlalu besar, okay, contohnya Jadi, kita boleh upkan scale Contohnya, kalau kita letakkan ni 10 Okay, so kita time kalau 1 meter kita dah agak 10 Okay, so objek kita ni akan jadi 100 cm 1 meter tu menyamai 100 cm di dunia yang nyata. So jadi kita boleh uh, taknullah nak kata kita nak uh, katakan kita nak buat kita nak buat sebuah kereta tak perlulah kita ikut uh, kiraan meter yang sebenarnya sebuah kereta tu let's say saiz panjang kereta tu ialah 3 meter. So kalau kita nak gunakan 3 meter dalam maya ni mungkin akan makan makan space, makan memory dan sebagainya. So, cukup sekadar kita buat dalam centimeter dan kita tinggikan dia punya upscale. Okey, nanti dia akan buat kiraan lah. Okey, contohnya kalau kita letak upscale ni 10 ya. Okey, so objek ni tentunya sekarang ni menjadi lebih besar daripada saiz yang asal yang kita buat. Okey, so Maya akan membuat kiraan baru. Dan anda boleh lihat, dia dah bertambah slow sedikit lah. Okey, objek ni sendiri. So itu secara asas, secara dasar, bagaimana kita boleh membuat ubah suai pada uh, pada scene kita lah dengan kita settingkan dulu pada nucleus. Okay. So okay. So untuk latihan seterusnya saya akan tunjukkan bagaimana untuk kita adjust kepada parameter-parameter lain. Okay. Okay kita akan melihat apakah yang terjadi di sebalik sin yang kita lakukan tadi dengan melihat sistem-sistem ataupun parameter yang ada dalam enclave. Okey, kita telah melihat apa yang ada dalam nucleus. So, kita akan delete terlebih dahulu semua ni. Delete. Okey. Jadi tinggalkan camera sahaja. Okey, enablekan dia punya grid. Kita akan buat balik. setkan ni sebagai passive collider ok kita akan buat another plate besarkan sedikit ok dan pastikan anda meletakkan sedikit resolution pada plane ni lah ok bagi kita melihat kesan uh, cloth pada objek yang kita hasilkan seterusnya kita letakkan sebagai end cloth ok kita setkan sebagai 600 okey. dan kita play lagi sekali so jadi apa yang kita nak lihat di sini ialah di dalam enclose ni ok, kalau kita pergi pada attribute editor kita akan melihat pada collide ok, kita ada dua benda pada tingkat sini ialah collide dengan self collide ok, saya turn off dahulu self collide ni ok jadi apa yang kita nak lihat ini apakah enjin ataupun algoritma yang digunakan pakai oleh sistem kita ni bagi membolehkan collide ni dia berinteract dengan NVG N NVG Okay plane Okay, okay ni semua kita kena letak di atas Okay ok so collide ni akan menentukan apakah parameter yang kita lakukan Okay bagi membolehkan clause kita ni ada efek yang kita lihat seperti ni boleh lihat efek dia okey okay, sepatutnya close okey kita akan pergi dekat close ni okey set collide ni kita turn off kan kita so, tengok dekat widget tadi okey kan okey okey dekat end close ni okey kita turn off kan set collide. so collision flag ni adalah face kita gunakan algorithm face Okey, kita turn on kan collision thickness ni jadi kita boleh nampak sebenarnya inilah yang membolehkan kita punya objek ni menghasilkan impak yang sebenarnya yang kita lihat. Dan di sini anda boleh lihat eh, impak dia pada NVG collider ni, NVG bodies ni adalah bergantung kepada thickness thickness kita punya collision flag ni. Okay, kalau kita naikkan thickness dia, okey, anda akan lihat ianya akan memberikan impak yang berbeza. Okey. Kita boleh lihat dia punya impak ni dan kita boleh nampak kita punya surface ni dia agak terapung kerana apa? kerana dia, kita punya collision flag ni menolak dia ke atas kita boleh turn off ni okay, untuk sembunyikan collider ni okay, dan anda boleh nampak di sini ialah okay, kita punya cloth ni terapung okay, kalau kita kurangkan thickness dia okay, kita turn on balik untuk melihat collision thickness ni kita kurangkan right? kita kurangkan thickness dia Okey, dan kalau kita play balik stop. Okey, anda boleh lihat okey ianya berada dekat pada kita punya floor. Okey. Okey, bergantung pada thickness kita punya uh, algorithm ni. Okey, ia akan menentukan bagaimana uh, ia akan react bila dia collide dengan ni, dengan kita punya floor ni lah. Seterusnya adalah untuk kita melihat self collider. Okey, safe collide ni adalah untuk menentukan bagaimana kalau kita turn on safe collide ni, ini akan membolehkan uh, menentukan parameter bagaimana kita punya objek ni dia bersentuhan antara satu sama lain. Okey, antara point di atas ni akan bersentuhan di point di bawah ni sama ada dia boleh kata go through ataupun bertentang. So saya mungkin saya tukarkan sikit rotation dia. Ataupun saya Okey buat macam ni untuk kita melihat bagaimanakah dia akan Okey. Anda boleh lihat di sini bahawa oleh kerana collision thickness ni di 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 uh, menggunakan space vertex ni sekarang dia dapat menembusi satu sama lain. Jadi kalau kita nak adjust tu okey kita kena cuba letak pada vertex dia ada juga ada empat uh, algorithm kita boleh pakai kan okey kita start dengan vertex Okay, dan kita try turn on kan self collision thickness ni. Okay, dan di sini kita boleh besarkan dia punya thickness. Okay. okay self collision thickness ni kita boleh besarkan. Okay. Okay, dan kita play lagi sekali. Okey. So sekarang ni okey kita lihat ipad ni agak berlainan sedikit dan dia cuba menolak ataupun cuba halang daripada dia punya vertex ataupun dia punya tu menembusi satu sama lain. Jadi kita juga boleh gunakan vertex H macam ni. Okey vertex H juga akan memberikan lebih lebih bacaan ataupun algorithm bagi memastikan bahawa dia tidak akan menembusi satu sama lain sebab benda ni Okey, thickness ni akan menghalang, okey, akan menghalang mereka daripada menembusi satu. Kalau terlampau nipis, okey, kalau terlampau nipis macam ni, so ini membolehkan objek tu menembusi satu sama lain. Okey, kalau kita besarkan sedikit, thickness ni, kita besarkan sedikit. Jangan terlampau besar. Jika kita terlampau besar, okey, ia juga akan seperti mana yang saya tunjukkan tadi, dia akan menyebabkan objek ni akan terlampau menjauhi satu sama lain. Dia tidak rapat bila dia bila dia bersentuhan satu sama lain. So kita tak mahu itu terjadi. Jadi kita okey pastikan okey ini mungkin memboleh okey boleh okey. So ini nampak dengan lebih jelas ni kita turn off. Okey apabila ia jatuh ia tidak akan menembusi satu sama lain. So itu secara asas bagaimana kita menggunakan collider dan safe collide dengan safe collide. Okey, kita cuba gunakan untuk objek yang lain pula. Okay, saya kena tambahkan dulu dia punya ni. Okay, ni sebagai 13. Tambah dulu di tipe solution dia. Barulah saya masukkan enclave. Okay. Kita view editor. Dan pastikan. Lagi sikit. Dan pastikan saya collide. Uh, saya collision tennis. Saya nak pakai collision flag dia. Saya nak pakai Vertex. Okey. So vertex ni, okey. Kalau kita test Okey, dia masih lagi menembusi satu sama lain. Okey. Dan impak dia pada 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 lantai ni, okey. Kira okay, saya anggap dia agak memadai. Okey, saya nak tukar set collision flight, saya nak tukar kepada vertex edges. Vertex The edges. Kalau dan make sure kita set kat sini supaya baru kita boleh lihat. Okay, so dia ni agak tebal eh? So saya nak nipiskan sedikit self collects Okay Okay, supaya impact tu nampak realistik sikit Okay, saya play Saya tekan balik Okay So di sini, kalau kita lihat Dia masih lagi berjaya menembusi satu sama lain Mungkin saya kena Tingkatkan lagi Dia punya thickness tu so yang kita lihat. Okay, So dia okey agak dah berkurangan sedikit Okey, so kita turn off. Sejak dan kita lihat empat dia. Okey, masih lagi sedikit tapi okey perlu sedikit adjustment lagi. Okey, so kita pergi balik. Yes. Okay, kita besarkan sikit. Okay, kita boleh kurangkan di sini sikit. Kita boleh besarkan ni. Alright. Dan kita play balik. Okay. Off. Oh. Okay. Okay, masih ada sedikit bagian ni. Mungkin dia menolak tembuskan dalam Namun kita boleh tengok kuis ni dah mulai okey Cuma ada sedikit di bahagian ni yang masih lagi tembus Okey So kita boleh juga menggunakan uh, uh Algorithm yang lain Okey, algorithm yang lain Saya okay, so, perlain Okey, kalau algorithm Okey, vertex Kita boleh gunakan vertex Kita boleh cuba tambah Besarkan sedikit vertex ni Okey, bila bulatan ni Okey, So maksudnya tak ada ruang untuk ditembus satu sama lain Kita boleh cuba Test Ok, kalau kau nampak kat situ dia Menolak satu sama lain dan mengelakkan daripada tembus Ok, kita check turn off ni Dan kita boleh check Ya yeah. So sekarang ni dengan algoritma yang kita pilih tadi, vertex ni, kita berjaya Uh, mengelakkan dia daripada jat, daripada menembusi satu sama lain. Namun kalau kita lihat dia, di sini dia masih lagi tak apun. Kenapa dia tak apun adalah disebabkan kita punya okey, kita check dulu kita punya collision collision flag ni. Okey, collision thickness okey nampak kat situ. So mungkin di sini kita kena kurangkan thickness tu. Okey. Kita kurangkan dia. Tengok macam mana dia jatuh Okey. Bila dia jatuh, oh namun bila dia jatuh dia dia tetap bertentangan satu sama lain, tetap menembusi satu sama lain. Jadi again, ini try and error punya proses. Jadi kita kena okey, kita kena pastikan okey, seset ni kita besarkan balik dan kita play. Okey. So set collide alright ok, ni nampak ok cuma di bahagian ni dia masih lagi tak apa so kita masih perlu adjustkan lagi sebaiknya okay, apa yang saya nak lakukan di sini untuk untuk self thickness ni mungkin saya saya guna face berteks face dan saya kurangkan di sini sedikit macam tadi Okay, saya menggunakan algorithm ni. Play. Okay, so nampaknya sudah berjaya. Okay. Ah, masih lagi. Masih lagi ni. Okay, uh, untuk tu uh, saya juga perlu check dekat ni. nukleus saya dekat biji body. Dan kita tengok collide dia. Collision thickness. So, collision thickness dia agak besar. Patutlah. Uh, taklah besar sangat. Tapi tak apa kita boleh kurangkan sikit thickness dia supaya dia jatuh ke lantai ni betul-betul. Okey. Off. Close tu. Okey, kita play balik. Okey. Alright, so nampaknya sudah makin dekat di sini. So kita check balik collide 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 is collision thickness I mean should be okay collision thickness kita ni okay why don't kita pakai face kalau kita pakai face kita boleh kurangkan sikit thickness dia okay dan off tengok impact dia Okey. Masih lagi self collide tu masih perlu ditukarkan lagi sebab kita tukar collision ni dia impact pada di self collide. Okey kita self collision thickness Okay All right, okay. Okey, dia yeah. Okey, nampak okey Okey, so basically nampaknya bahagian uh, Dia punya collision pun kita boleh timulah lah Nampak realistik dan tidak lagi menembusi satu sama lain Ya yeah. Okey, boleh diterima. Jadi ini sedikit bagaimana kita mengawal Okey, Benda asas untuk kita mengawal dalam enclose, clause iaitu collide, self collide Dan kita kena kawalkan thickness dia bagi membolehkan kita punya Kita punya render ataupun kita punya simulation ni menjadi lebih realistik dan believable lah Ok saya check untuk view bagian kamera pula Tengok macam mana Okay. So selepas ni kita akan pergi dengan lebih detail lagi apakah parameter-parameter yang lain yang boleh kita gunakan untuk fine tune kita punya simulation.